Allah utuskan malaikat yang terbaik, Jibril. Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan Jibril untuk menggunakan air yang terbaik, Zam-zam, untuk mengeluarkan bahagian yang terbaik di dalam diri badan seorang manusia yang terbaik, iaitu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatinya dikeluarkan, itu bahagian manusia yang terbaik, lalu dicuci. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam binatang tunggangan yang terbaik yang tak pernah dilihat sehingga hari ini, buruk. Diberikan satu keistimewaan kepada Nabi yang terbaik, yang hanya Nabi saja yang pernah Isra dan Mi'raj, tak ada Nabi lain, terbaik. Lalu diberikan satu perintah yang terbaik yang menjadi asas agama kita, solat. Semuanya terbaik. Allah Subhanahu Wa Taala boleh sediakan tak buruk untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berhijrah? Kan senang. Next time buruk habis ceritalah, tak payahlah dikejar oleh Suraka Ibn Malik dengan orang musyrikin. Itu lagi bahaya. Tahu kenapa tuan-tuan dan puan-puan? Kerana Isra' dan Mi'raj bukannya diminta oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi sebagai berita baik untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selepas kematian Abu Talib dan juga isterinya Khadijah radhiyallahu anha. Berita baik untuk menyegarkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi hijrah itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri kena usaha. Tetapi Allah tak bagi dia pergi seorang-seorang. Allah bagi dia kawan sahabat yang terbaik, Abu Bakar radhiyallahu an. Dan Abu Bakar sebagai sahabat yang terbaik menyediakan dua tunggangan yang terbaik untuk insiden itu. Untuk manusia yang terbaik, kawan yang terbaik. Tapi dia kena berusaha tak? Dia kena berusaha. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ramai umat Islam pada hari ini sesuatu yang dia tak ada pilihan, iaitu dia dilahirkan dalam Islam, bukan dia pilih. Macam Isra' dan Mi'raj, Nabi tak pilih untuk Isra' dan Mi'raj. Tapi Allah bagi good news. Adik-adik, tuan-tuan dan puan-puan, lahir dalam Islam, good news. Pilih tak? Tak pilih. Tapi nak kekal jadi yang terbaik, you kena usaha. Anta wahabul ataa.